Hello, what's up, guys? Ini saya berada di Taman Tasik Titi Wangsa bersama Boy, you got me high. Is that butterfly? Muhammad Amirul bin Muhammad Kamil. Ya, betul, nama dia betul. Okey. Hari ni tujuan kita orang datang ke sini hanya untuk berjalan-jalan tanpa sebab. Sebab Amirul boring ah. Hari ni. Okey. Let's go. Okay guys, kita orang pun dah macam dah 10 minit berjalan. So kita orang macam haus lah pula. Kita mungkin akan cari cendol ke apa-apa lepas ni. Mirul, okay tak Mirul? On. On eh? On. Alright, let's go! Hey, sabar belum bodoh! Hello guys. Okay, kalau korang tengok vlog ni, vlog ni je yang dia akan buat TikTok. Okay, 1, 2, 3. Terhentik. Okay guys, jadi sebab hari ni aku rajin, aku akan berlari. A few moments later. Penat geng. Penat. Ui, penat oh. Baru 5 langkah penat. Tak apa. Kita jalan je. Okay. Okay. Hey, Mirul, mana ni? Okay, Mirul. Cuti kau apa? Tidur. Lagi? Game. Main game? Jogging. Ya. Tu je? Betul, tak ada hidup kau ni. Okay, contohilah macam aku, okay? Okay. Aku, betul, okay. Kalau macam Mirul tadi aku, Mirul tadi kan dia cakap tidur, main game, jogging kan? Tapi, aku tak macam tu. Aku, solat. Okay, guys? Contohi macam Imran, okay? Kejar akhirat, jangan dunia tercedok. Okay, itu saja ayat dari saya. Okay, memandangkan kita orang tak jumpa cendol yang kita orang mahukan, terpaksa dan berat hatinya saya endkan video kali ini. Takkan ini saja. Okay, jangan lupa like dan share. Sebab kat Instagram dulu tu je boleh. Okay, jumpa lagi pada episod Imolog pada kemudian harinya. Ciao. Hey. Stop. Masa aku stop kamera. Berhenti berjalan.